Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, luar biasa baiknya Allah SWT. Atas izinnya, Masya Allah, atas izinnya, hari ini Milia direzekikan untuk berjumpa anda semua di pagi hari Sabtu yang berkah ini. Masya Allah, Masya Allah. Seronok sangat nak kongsi resepi hari ni. Sebab resepi hari ni memang resepi yang memang tak pernah-pernah Milia kongsikan buat anda semua. Memanglah sejak PKP ni Milia memang selalu ulang-ulang resepi Milia. Betul tak? Sebab untuk menghargai follower Milia yang baru-baru masuk. Sebab tu Milia selalu ulang-ulang resepinya. Betul tak? Jadi hari ini adalah hari yang sangat berbahagia, sangat seronok sebab Mila nak kongsikan resepi. Sebab Mila dapat something, Mila dapat sesuatu yang menarik untuk Mila kongsikan dengan anda semua. Dia adalah daripada Deli Mix Instant Mala Sauce, serbuk sos mala segera. Bila Mila dapat je serbuk sos ni, Mila macam, ish, nak buat sesuatu lah. Mila sebenarnya sangat suka benda-benda yang baru. Jadi Mila kan kalau bila dapat apa tu, barang-barang yang macam ni, kita akan improvise lauk-lauk kita. Kita akan improvise dengan selera yang daripada hari-hari biasa kan. Wah, mi tarik Puan Nadia Yusof. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Puan Nadia Yusof, terima kasih Puan dah sudi tengok live Milia. Terima kasih banyak-banyak Puan Nadia Yusof yang berada di Petul Lembah Kelang rasanya, Putrajaya. Semoga anda, Allah sentiasa menjaga anda. Sebab sana ground merah Mudah-mudahan semoga anda sekeluarga dirahmati dan diberikan penjagaan oleh Allah SWT. Okay? Ini dia. Ni yang dah siap. Macam bila bagi tahu kalau bila nak masak macam ni, bila akan ready dengan yang dah siap. Supaya anda boleh tengok kejadian dia. Inilah rupa dia. Dan sepinggan dah habis dimakan oleh Fahmi. Ya, inilah dia. Wow. Okay. Sepinggan tu. Mi tarik daging special. Tuan-tuan dan puan-puan. Wow. Menggunakan perencah. Perencah. Inilah dia, tuan-tuan dan puan-puan. Perencah yang special ni adalah daripada Deli Mix. Namanya Instant Mala Sauce. Screenshot. Sekarang screenshot. Deli Mix Instant Mala Sauce. Screenshot. So jika kita gunakan perencah Deli Mix Instant Mala Sauce ini, so terhasillah mi tarik yang sangat special ini. Alhamdulillah. Assalamualaikum Malaysia, Assalamualaikum Singapura, Assalamualaikum Brunei Darussalam, Assalamualaikum Indonesia. Saya tadi ada nampak Indonesia pun hadir. Oh, gitu. Ni rupa dia. Sayang, tepat. Okey. So tunjukkan yang. Okey. Kita berterima kasih juga pada Abang Nazli sebab yang ini pagi ni tadi tak ada benda ni. Nampak ni sangat juicy, sangat sedap. Tak ada benda ni. Disebabkan cendawan hitam. Luar biasa baiknya Allah SWT dikurniakan seorang suami yang sentiasa, kalau Mila nak buat live, dia sentiasa ada di sini. Kalau Mila nak buat live, dia sentiasa siapkan, "Bi, I tak cukup barang ni lah. Bi, I tak cukup lah barang ni." Nanti Abang Nazli akan belikan ni. Dia baru beli ni. Ni fresh. Mi tarik daging ni memang menu favorite saya. Wow. Ditambah dengan pedisa daripada Deli Mix tu. Instant Mala Sauce. Betul? Okay, so apa-apa pun kita kena berdoa dahulu. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa ufawwidu amri ila Allah. Innallaha basirun bil 'ibad. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa 'alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul 'arsyil 'azim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad karimil aba' wal umahat. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad karimil aba' wal umahat. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad karimil aba' wal umahat. Okey, untuk bangsa asing, dah tahu ada juga bangsa asing yang beragama apa tu, Kristian, beragama Buddha, beragama India. Ini adalah cara Milia kepada apa tu, salam perkenalan kepada anda semua. Ini adalah cara Milia. Kita apa tu, berdoalah dengan cara masing-masing insya-Allah Terima kasih kepada Fatani Thailand. Dia sebut tadi Fatani Thailand pun hadir. Hai, assalamualaikum orang Thailand. Faham ke bahasa saya ni? Kap kung kap, sawadikap. Faham ke bahasa saya? Boleh faham Boleh. Alhamdulillah, sebab saya tak ada translator. Kita kecek Kelantan pun faham. Tak boleh lah macam tu. Okay, so kita masukkan mula-mula sekali. Kita kena masukkan mi dahulu. Mi di.
ataupun kita panggil mi tarik. Boleh didapati di mana-mana pasar raya berdekatan anda. Bismillahirrahmanirrahim. Macam biasa. Cucu-cucu akak ni mesti suka. Ya, mi tarik memang special, Leng. Betul. Cucu cucu suka betul. Mi tarik ni sebenarnya, kalau orang pakai, kenapa orang pakai mi ni? Sebab mi ni boleh tahan. Maksudnya dia, kalau daripada pakai mi kuning biasa tu, mi ni boleh tahan sebab dia boleh simpan lama-lama. Kalau mi kuning tu dia ada tarik luput dia. Betul? Ni masuk-masuk ramai-ramai ni dah share belum? Dah share kan tak? Sebab ramai orang tak tahu nak masak mi tarik ni kat rumah. Wow, mi tarik. Rugi tau kalau tak bantu dia orang share, tak baik tak tak betul tak share kan, sebab nanti dia orang tak tahu, kita pun tak dapat saham akhirat tu. Sebab nak bagi resepi terbaru ni. Terima kasih tuan-tuan dan puan-puan follower Facebook page Mia Tami Husin. Kerana sudi menonton Facebook page Mia Tami Husin. Banyak tak? Emilia masak menu special pada hari ni adalah mi tarik daging menggunakan perencah Deli Mix Instant Mala Sauce. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Terima kasih kepada Deli Mix yang sudi memberi Emilia rasa produk dia yang best ni. Okey, sementara Emilia sedang merebus mi tarik daging, berita baik untuk follower Emilia Tami Husin, anda-anda semua, pada 7 hari bulan, hari ini Sabtu, hingga 9 hari bulan Ogos, Deli Mix ada promosi 5% discount untuk semua produk dalam Shopee Store. Boleh beli kat Shopee. Yes, boleh beli di Shopee. Boleh beli amat Shopee. Mudah. Lagu Shopee macam mana? Lagu Shopee cuma. Shopee. Brand Deli Mix. Ingat ni tuan-tuan dan puan, brand Deli Mix. Yang kedua, sesiapa sekarang semua boleh beli kat Shopee Baik, betul. Mi tarik tu tulis je, mi tarik insya-Allah. Pun boleh beli di Shopee. Beli Shopee, betul. Yang kedua, sesiapa yang beli 2 botol perencah tadi tu atau lebih botol. Dari 2 botol. Tak cukup 1 botol sebenarnya. Boleh juga campur dengan pelbagai perisa, bukan semestinya. Bukan semestinya ada banyak perisa, tapi pada hari ini mi tarik daging menggunakan Mala Sauce. Deli Mix. Instant Mala Sauce. Kenapa Mala Sauce ni? Sebab Mala Sauce ni dia pedas. Memang Emilia dah rasa pedas, sedap. Sedap. Siapa yang suka pedas lah So, dia kata siapa yang beli 2 botol atau lebih dari 2 botol, boleh juga campur varian perisa yang pelbagai. Akan dapat free gift. Akan dapat, tuan-tuan dan puan-puan, free gift. Dapat free gift. Dapat Deli Mix. Deli Mix Woven Bag. Mantap, Pak Abu. So, sesiapa yang ingin dapatkan, yang ingin beli, boleh tekan link. Kita dah letakkan di posting Facebook Emilia ni. Boleh tekan link Shopee di tersebut. https://shopee.com.my/relimix. Sebab masakan ni, Emilia bagi tahu kenapa guna resepi macam Emilia buat ni. Sebab kita, kalau kita dekat kanan, kita macam go shop kita pula. Sebenarnya macam kita lah, macam Emilia kan. Bila kalau dapat sesuatu benda yang macam bila pelik-pelik tu, bila cakap, apa aku nak buat ni? So, Alhamdulillah Allah bagi ilham untuk berkongsi-kongsi resepi kepada anda semua yang kadang-kadang kita boleh makan kat restoran, tapi sekarang ada di rumah anda sendiri, di dapur rumah anda sendiri. Sebab betul. Sebab apa? Kejap-kejap nak pergi kedai sekarang pun belum boleh mudah dain. Hanya memasak lah. Belum boleh berdain. Betul, belum, tak belum. Boleh perlis saja. Hanyalah perlis. Hanyalah perlis. Betul. Jadi perlis dah dah boleh dain, kami belum boleh dain, Nasib Badi Haji Tambi belum boleh dain lagi. Jadi apakah kita bawa semua kedai-kedai yang ada di shopping center tu, kedai mamak, katalah mamak bila baru buat puri. Betul. Puri pula idli. Kedai mamak di rumah anda. Ni mi tarik di rumah anda. Mi tarik. Deli Mix Instant Mala Sauce. Screenshot lagi tuan-tuan dan puan-puan, special untuk you all. Thank you very much. Terima kasih banyak. Okay, nak masak mi tarik ni, Emilia gunakan ini paling special ni. Deli Mix Instant Mala Sauce. Instant Mala Sauce. Memang M besar, A kecil, L besar, A kecil. Wow. Serbuk sos mala segera. Wow. Okay. Terima kasih Deli Mix. So, kita akan, sekarang tunjukkan. Turunkan ke bawah. Kita dekatkan. Bismillahirrahmanirrahim. Kita nak masak, ya. Tengok. Bismillahirrahmanirrahim. Okey. Api besar. Tengok. Tengok betul-betul ni bila nak gunakan
yang sos mala tadi tu ya. Okay. Sos dah di-mix. Sementara kita tunggu kat sini. Sembilan nak gunakan ni eh. Okay. Dia tunjukkan betul-betul secara live. Betul. Kita Emilia Tambin Sien memang menggunakan instant mala sauce daripada Deli Mix. Betul. Kita pakai daging ini. Faham Ashraf, tolong ibu ambil satu yang dah buka punya dekat atas. Kita nak tunjukkan daging tu nak mana nak beli. Assalamualaikum. Terima kasih semua. Terima kasih yang baru masuk. Terima kasih pinjamkan hari sebelah kiri tu. Yes. Sebelah apa tu? Pinjamkan hari anda hari ini kepada Emilia. Terima kasih banyak-banyak. Okey, so ni adalah daging yang empuk lah, cepat empuk. Mak bila beli kat sini eh. Nampak tak? Jadi bila pakai daging ni dia empuk cepat, okey? So masukkan sedikit bismillah. Bawang. Bawang merah. Wow. Bawang putih. Amazing. Tak sabar nak makan mi tarik daging ni. Sorry abang. Deli Mix ni baik eh, dia bagi bukan satu dalam bagi betul, diskaun. Betul. Bagi free gift bukan satu, betul. Bukan dua, tetapi pelbagai tawaran istimewa special untuk follower page Emilia Tambin Sien. Kita sekarang masak. Dapat. Jangan ketinggalan tawaran yang istimewa. Keluar badan dia tengok Emilia berbaju apa strong sikit hari ni. Sekejap ya, angkat sekejap ya. Sekejap. Kek Emilia pakai songket macam baru-baru tu. Kek Emilia beritahu almari Kek Emilia penuh. Jadi bila Kek Emilia cakap angkatlah songket ni. Songket ni adalah dari Daniel Haika Collection. Terima kasih Puan Helma Zuin kerana sudi mencantikkan Emilia sentiasa dengan baju-baju dia. Ni pun antara doa Mak Emilia dulu. Mak Emilia selalu cakap dengan Emilia. Kalau kita orang nak keluar kan, Mak kata kejap lagi siap. Kejap lagi siap. Macam lagi mana Mak? Siap je. Nak pakai baju apa Mak? Apakah songket? Mak Emilia cakap, apakah songket? Kau, aku dulu macam, dah kenapa aku kena pakai songket ni? Betul tak Mak? Mak Emilia ada lagi. Mak, hidup lagi orang tua tu untuk bercakap benda betul. Kalau apa-apa dia cakap, apakah songket? Pakai songket. Kan? Dah pakai songket dah aku tua-tua gini. Betul. Doa Mak makbul. Jangan tak percaya. Doa Mak kita makbul. Dan kita sebagai seorang Mak, sentiasalah doa yang baik-baik. Alright, special untuk you guys. Okay. Jangan ketinggalan tawaran yang istimewa. Kepuasan dijamin 100% buatan Malaysia. Dapatkan segera sementara masih ada Deli Mix Instant Mala Sauce yang terhangat di pasaran. Wah, ada lagu lah pada. So kat sini Kak Ila dah tarik, dah angkat dia. Ni tarik yang Kak Ila dah tarik-tarik kan ni. Alhamdulillah, Kak Ila dah tarik-tarik, mi tarik. Mi tarik. Subhanallah, memang mi adalah makanan kegemaran. Tak henti-henti panggilan, berdering untuk merebut peluang bertutur. Belum kira barisan yang beratus hingga ke Singapura menunggu janji temu. Okey, nampak? Bismillahirrahmanirrahim. Daging dah masak, dah garing. Daging bila nak masak, kita jangan letak apa-apa dulu. Pemisah dia. Biar dia masak dahulu, baru banyak-banyak. Dia akan cepat empuk lah sedikit dibanding biasa. Tapi sebenarnya kalau perap dulu lagi sedap sebenarnya. Kalau nak masak ni perap dahulu eh. Kalau siapa yang tak makan lembu, dah tahu ada orang tak makan lembu. Ada juga bangsa yang beragama India dan beragama Buddha. Tak salah Emilia, memang dia tak makan lembu. Jadi kalau tak makan lembu, boleh tukar kepada ayam atau kambing. Okey? Bismillahirrahmanirrahim. Wow, nampak? Emilia letak. Nampak? Satu, dua, tiga. Tiga. Deli Mix Instant Mala Sauce. Terus naik bau dia. Wangi, wangi. Wow. Memang wangi lah. Okay. Nak letak garam sedikit pun boleh. Tak nak pun tak apa. Kalau letak garam, dia akan ada rasa. Tapi Emilia, macam biasa, Emilia benda-benda macam ni, Emilia lebih suka letak kicap. Memang sebab sedap kicap, lah bau dia. Kicap dia dah ada perasa dia. Dia dah ada apa? Dia dah ada
MSG dia. Oh, ada yang Sakinah Mustafa ajak ayah dia join tengok juga. Oh. Ajak Tuan Guru Ustaz. Tuan Guru Ustaz Mustafa. Wah, Ustaz Mustafa pun join Ustaz. Assalamualaikum Ustaz. Ahlan wa sahlan. Warahmatullahi wabarakatuh Ustaz. Ustaz adalah ayah apa tu sahabat kepada arwah ayah saya. Terima kasih Ustaz. Saya doakan Ustaz sentiasa panjang umur, sehat, diampunkan segala dosa yang terdahulu dan terkemudian. Amin. Insya-Allah. Ustaz dan sekeluarga masuk syurga Firdaus tanpa hisab. Okey, nampak bila masukkan kicap eh, bila cakap, bila suka masukkan kicap. Nampak tak? Okey. Daging ni sebab dia daging yang mudah empuk, so dia dah empuk lah. Okey, Aisyah boleh tolong ibu angkat tu tak? Tak. Mangkuk satu. Sebab kemudian ibu nak angkat ni. Okey, kita boleh angkat dia. So, kita akan mulakan dengan memasak. Wow. Ni dia. Boleh sayang? Hmm. Sekejap ibu ambil. Tuan-tuan dan puan-puan, jangan ketinggalan tawaran yang istimewa. Kepuasan dijamin 100% buatan Malaysia. Dapatkan segera sementara masih ada. Instant mala sos terhangat di pasaran. Kalau tak nak guna minyak lain, nak tukar minyak pun boleh. Nak pakai minyak ni boleh, tapi Emilia pakai minyak ni. Wah. Sebab dia tengah panas-panas tu memang sedap. Minyak masak ni sebenarnya kalau tengah panas-panas tu dia punya berdesir lah. Dia punya wangi dia lah. Subhanallah. Siapa tukar masak tahulah. Dia punya desir-desiran tu kan. Nampak? So ni adalah bawang merah yang kita potong dadu. Bawang putih. Okay. Gaul. Sampai dia wangi. Tengok. Nyam. Ya, dia layu sampai layu betul-betul layu. Alhamdulillah, banyak yang tanya macam mana nak mendapatkan Daily Mix Instant Mala Sauce. Okey, tekan saja link yang telah diberikan di posting ini, di Facebook page Emilia ini. Tekan saja link tersebut dan anda boleh mendapatkan Instant Mala Sauce daripada Daily Mix. Wow. Terima kasih. Semudah ABC. Terima kasih Daily Mix, bantu Emilia masak sedap. Terima kasih Daily Mix. I love you so much. Terima kasih banyak-banyak. Okey, so Emilia masukkan ni. Apa tu? Lada Benggala. Lada Benggala. Hijau. Cili Benggala merah dan yang Abang Nazi beli tu. Apa tu? Mushroom. Mushroom. Fungus, black fungus, fresh punya. Okay. Nampak tak? Kita memang bila makan terasa macam kat restoran 5 bintang ni. Betul, macam kat hotel. Macam di hotel eh. Betul. Tanpa perlu pergi ke hotel, anda boleh menikmati mi tarik daging. Sayang, di rumah. Okey, sekejap. Tunjukkan you makan. Okey, masukkan mulut dia ni. Masuk dalam mulut? Yang macam ni kan? Okey. Macam ni makan mudah sikit. Alhamdulillah. Kalau mak tak nampak, you makan. Alhamdulillah, yang nasyata. Ni saya makan tuan-tuan dan puan-puan eh. Ni apa dah daging tadi? Daging tadi? Terbang aja aku di sini tu. Terbang balik. Macam tu pun dah boleh makan. Sudah. Alhamdulillah. So, bila masukkan lagi. Ni lagi. Lapan lagi. Nak masukkan lagi. Bila bagi tahu eh, ni pedas sikit eh. Kalau yang tadi siapa cakap dia nak bagi susu dia makan. Alamak. Makcik kena kurang-kurangkan sikit lah. Tapi rasanya sekarang orang banyak pun orang dah makan pedas. Kerana orang Melaka. Terbang aja air punya tu. Dia terlalu hot, terlalu panas, betul. Terhangat di pasaran. Hingga dia terbang ke seluruh alam. Ini adalah air rebusan daging eh. Kalau tak ada tak apa, boleh pakai cube pati. Apa tu? Cube daging. Cube ada jual cube daging, cube ayam, cube apa tu? Tom yam. Tapi ni air rebusan daging. Tapi kalau anda tak ada dari rebusan daging pun tak apa. Asal lah mula aku lepas vaksin ni tegak gagap pula. Menu mi daging ni memang menu favourite. Rakyat Malaysia eh. Betul? Mi tarik daging ni. Okay, masukkan. Nampak? Oh, Dali, alhamdulillah bagaimanakah perasaan Emilia Tambusin setelah divaksin? Alhamdulillah telah divaksin. Dos pertama. Saya rasa semakin jelita. Wow.
Bagus. Alhamdulillah, I syukur pada Allah. Saya nak sihat. Segala puji bagi Allah. Dan taat kepada Allah SWT. Amin. Impian setiap umat Islam . Kalau boleh, kalau boleh kita nak sihat dalam taat. Okey, sorry. Bila ulang lagi sekali. Ini adalah sos tomato, sos cili. Sorry. Masukkan. Salam dari Singapura. Hai orang Singapura. Gerik sih. Shopee boleh kan? Orang Singapura boleh beli Shopee kan? Beli Shopee. Jangan lupa brand Deli Mix. Betul. Ini daging tadi. Masukkan. Itu dia. Okey. Nampak tak? Okey. So, Mila akan masukkan air daging lagi supaya dia basah. Assalamualaikum Fidaus daripada Keluang, Johor. Dah vaksin hari ni. Mungkin sedang menunggu vaksin. Sambil tu kita tonton Facebook page Mila sementara menunggu giliran. Betul, baca. Ya Latifan bi khoki, ya Aliman bi khoki, ya Khabiran bi khoki utuh bina, ya Latif, ya Alim, ya Khabir. Baca banyak-banyak, dik. Ya Latifan bi khoki, ya Aliman bi khoki, ya Khabiran bi khoki utuh bina, ya Latif, ya Alim, ya Khabir. Siapa yang suka nak masin-masin ke apa kan? Bolehlah tabur sikit dan selawat Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Allahumma salli ala wasallim. Tarik betul-betul menarik. Ha. Jadi tarik menarik kau memang the bomb. Jadi tarik memang kau memang the bomb. Nampak tu sudah siap. Wow, amat mudah ya. Resepi yang sangat sedap. Betul. Yang sangat special. Yang sangat mudah menggunakan. Deli Mix Instant Mala Sauce. Semudah ABC. Sangat sedap, sangat special. Dapat tak perkongsian Mila hari ni? Best tak best? Kicap apa Mila pakai? Pakailah kicap apa-apa yang ada di rumah anda . Sebab rasa dia sikit lebih kurang saja . Mila bagi tahu, pakailah kicap apa-apa, pakailah sos apa-apa. Sebab hari ni Mila buat live hari ni adalah khusus untuk Deli Mix. Mila tak letak jenama apa-apa hari ni. Sebab live ini adalah khusus untuk Deli Mix. Mila tak letak jenama kicap ke apa ke . Jadi pakailah kicap apa-apa anda. Cuma kena Deli Mix pakai instant ni untuk mendapatkan rasa seperti Emilia punya mitarik. Pada anda semua yang memang dah lama mengikuti Mila, memang sentiasa tahu resepi-resepi yang Mila kongsikan kepada anda semua, semua tidak pernah mengecewakan anda. Atas izin Allah SWT, atas kebaikan Allah SWT, atas luar biasa baiknya Allah SWT. Jadi di kesempatan ini Mila nak bagi tahu, hari ini Mila menggunakan mi tarik daging ni dengan menggunakan nampak tak? Instant mala sauce, sebut sauce mala segera daripada Deli Mix. Dan Manazir boleh teruskan cerita. Okey, tuan-tuan dan puan-puan, berita baik saya ulang sekali lagi. Mungkin anda terlepas pandang. Berita baik untuk you guys semua, follower Facebook Pesci Mata Misi Malaysia, Singapura, Brunei, Indonesia, Thailand, Eropah, Saudi Arabia. Pada 7 hari bulan, hari Sabtu bermula Sabtu ini sehingga 9 hari bulan Ogos, Deli Mix ada promosi bukan 1%, bukan 2%, bukan 3%, bukan 4%, kita up lagi 5% discount untuk semua produk dalam Shopee store brand Deli Mix. Ingat, brand dia adalah Deli Mix. Sesiapa yang beli 2 botol atau lebih dari 2 botol boleh campur pelbagai perisa, akan dapat free gift. Wow, Lee Kuan Lung. Wah, apa tu, ada follower daripada berbangsa Cina . Terima kasih . So anda boleh dapatkan mi ini. Tapi kena buat sendiri. Sangat juicy lah. Sangat memang. Okay. You kena duduk sini lah. Kita tunjukkan makan lah. Bawa kursi sini. I kena habiskan tadi. Okay. Siapa yang beli 2 botol atau lebih dari 2 botol boleh juga campur freezer, akan dapat free gift, iaitu Deli Mix Woven Bag. Siapa yang ingin beli boleh tekan link Shopee yang telah diberikan di Facebook page Emila Tambi Husin, Kisah Si Tukang Masak. Wow. Nyam. Sayang, you duduk sini. Selain daripada
Selain daripada Mila nak bagi makan suami, Mila nak bagi makan mak juga. Kejap lagi dengan ni je. Jadi Mila kata Mila masak. Oh, jarang-jarang saya berada di depan tabir. Aduh. Tetapi special untuk you guys semua. Okay. Saya masuk di dalam tabir. Adakah saya perlu duduk? Perlu duduk. Okay, saya perlu duduk. Okay. Nak sebelah macam ni. Direnjis dipilis. Okay. Ditepungi. Nampak tak? Tawa. Okay, so Mila bagi dia. Okay. Mak kau. Wow, special ni untuk tuan-tuan dan puan-puan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wow, ini adalah mi tarik daging ni yang telah siap dimasak menggunakan Deli Mix Instant Mala Sauce. So, tuan-tuan boleh lihat sendiri kejadiannya secara live. Kami bawakan untuk tuan-tuan dan puan-puan. So, saya akan makankan untuk tuan-tuan dan puan untuk kita tahu. Cakap saja. Kita perlu makan untuk tahu bagaimanakah rasanya ini. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Nak dekat sikit lagi. Okay. Boleh? Boleh dekat lagi. Biar dia nampak betul-betul ni. Nak share ni dengan you guys ni, barang baik ni. Mi tarik daging ni. Ha. Guna Deli Mix Instant Mala Sauce ni memang special, juicy ni. Tuan-tuan pun dapat lihat lembut ni. Bismillahirrahmanirrahim. Basah. Double thumbs up. Tak boleh angkat dua sebab satu tengah pegang pinggan. So, memang sangat sedap. Rasa cukup, rasa cukup dagingnya. Bismillah. Saya dengan izin mohon makan. Tuan-tuan dan puan-puan, mohon maaf saya dengan izin. Nampak tak? Makankan untuk tuan-tuan dan puan-puan. Ini dia. Nampak. Ini dia. Tak sia-sia you beli. Okay. So, mana ya? Okay. Terima kasih kepada Deli Mix. Terima kasih kepada Deli Mix. Kepada anda yang hendak mendapatkan sos ni, dapatkan di Shopee. Mila tak jual, ada di Shopee. Pergi kat Shopee, tengok sendiri resepi je yang Mila ada untuk anda semua. Dan insyaAllah bukan ini saja resepi yang Mila akan kongsikan. Lepas-lepas ni Mila akan guna lagi. Sebab kalau anda dah beli, takkan nak pakai buat ni je. Kita akan, siapa-siapa yang dah mendapatkan apa tu Deli Mix ni, boleh bagi tahu Kak Mila. Kak Mila nak masak apa lagi? InsyaAllah Kak Mila akan kongsikan lagi buat anda semua. Okay? Terima kasih buat anda semua. Terima kasih banyak-banyak Bila doakan anda semua dalam rahmat dan penjagaan Allah SWT. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Terima kasih. Nyam-nyam.